Okey, hari ni aku nak buat kek batik versi crunchy and simple. First, masukkan 1 blok buttercup dan tunggu sampai cair. Dah cair, masukkan 200 gram serbuk Milo. Teruskan kacau. Lepas tu masukkan setengah tin susu pekat dan teruskan kacau sehingga sebati. Ni optional, masukkan susu full cream sikit. Teruskan kacau, jangan ada yang berketul. Nampak? Dah likat bukan? Masukkan 300 gram biskut mari yang sudah dipatah-patahkan sikit demi sedikit. Kacau-kacau dan masukkan lebihan biskut tadi dan teruskan kacau sehingga semuanya sebati. Lepas tu, masukkan bahan tadi ke dalam loyang atau bekas yang dialaskan baking paper. Ratakan sehingga mempat dan sejukkan ke dalam chiller 1 atau 2 jam. Lepas dah sejuk, bolehlah potong ikut suka. Sepatutnya kena pindahkan kek batik dalam bot tu, tapi tak ada pula. Sorry lah, potongan kali ni tak cantik. So, inilah kejadiannya. Kek batik crunchy and simple.